Pasukan bola sepak kebangsaan yang kini memulakan persiapan bagi pelanan persahabatan antara bangsa dan kempen kelayakan Piala Dunia dan Piala Asia membuat satu lagi panggilan pemain. Kali ini membabitkan posisi penjaga gol apabila jurulatih Tan Cheng Ho menggantikan Muhammad Ifuat Akmal Cik Kasim dari Kedah yang memohon diberikan pelepasan dengan Muhammad Haziq Nazli dari Johor Darul Takzim JDT2. Ifuat minta pelepasan untuk kali ini pasukan kebangsaan latihan kerana beliau ada sedikit masalah keluarga peribadi lah. So saya sebagai jurulatih saya kena hormat keputusan beliau dan kita panggil Haziq untuk mengganti Ifuat lah. Pasukan kebangsaan sudah memulakan kem persiapan bermula Ahad bagi mengharungi pelanan persahabatan antarabangsa menentang Tajikistan Sabtu ini, disusuli dua pelanan pusingan dua kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023. Jurulatih Tan Cheng Ho memanggil seramai 26 pemain, namun 14 daripadanya dijadual tiba dan menyertai barisan pemain hari ini selepas diberikan pelepasan dua hari kerana terbabit dengan perlawanan akhir Piala Malaysia menemukan Johor Darul Takzim dan Kedah. Tiada perubahan besar di kalangan pemain yang dikumpulkan menyaksikan mereka sudah pun bersama dengan Harimau Malaya sejak Mac lagi. Cuma prestasi terkini pemain bersama pasukan tempatan yang meyakinkan diharap dapat memberi suntikan baru kepada skuad negara apabila beberapa nama seperti Muhammad Afiq Fazail, Badrul Bakhtia dan Muhammad Farhan Roslan juga tersenarai.